Titi Wansa. Terima kasih, Menteri. Saya melihat data yang dikeluarkan oleh Jabatan Perangkaan ataupun DOSA. Pada 5 tahun yang lepas, Malaysia mencatat net FDI 186 bilion di mana daripada 186 bilion ini dicampur dengan domestic direct investment, dia telah melahirkan sebanyak 464,550 peluang pekerjaan sepanjang 5 tahun yang lepas. Apa yang saya nak tanya ni, ialah baru-baru ini Perdana Menteri ada membuat lawatan ke China dengan menyaksikan 19 MOU yang ditandatangani oleh syarikat-syarikat tempatan dan juga syarikat China yang berjumlah estimate 170 bilion. Soalan saya, adakah MITI ataupun MAIDA telah vetting through syarikat-syarikat ini sebelum membawa Perdana Menteri untuk menyaksikan menandatangani MOU tersebut? Ini adalah kerana saya nampak daripada 19 MOU ini, ada beberapa syarikat yang saya nampak dia tidak mempunyai track record untuk kita persembahkan kepada sebuah negara seperti China yang merupakan second largest economy in the world. Jadi apa yang saya nak tahu juga ialah apakah langkah yang akan diambil oleh pihak MITI untuk memastikan bahawa kita boleh merealisasikan 170 bilion ini sebanyak mungkin. Saya tahu kalau ikut statistik, mana-mana FDI yang kita bawa masuk, selalunya kita rely about 70%. If we can get under 70 bilion ini, 70%, dia boleh membantu dari segi peluang pekerjaan yang sangat banyak kepada negara. Terima kasih, Datu Yang Berhormat Titi Wangsa. Projek yang ataupun MOU yang telah ditandatangani akan dipantau oleh jawatan kuasa secara khusus dan juga dengan proses biasa yang telah diamalkan oleh MAIDA. Untuk masa depan, sebenarnya kerajaan dipandu oleh dasar pelaburan baharu ataupun National Investment Policy, iaitu 5 kriteria. Kriteria yang kita menerima pelabur asing ialah, ataupun pelaburan apa saja, ialah untuk meningkatkan kompleksiti ekonomi kita, untuk menjanakan pekerjaan bernilai tinggi atau dan juga pendapatan tinggi, memperluas rangkaian domestik dan juga mewujudkan kluster ekonomi baru dan tambahan kepada apa yang sedia ada, dan juga meningkatkan inklusiviti. Ini adalah dashboard kita untuk memantau apa yang kita terima. Terima kasih.